Peraturan Dewan. Dengan menyebut. Datuk Diputu. Ya. Saya ikut pengamatan saya tak cukup 26. Peraturan mesyuarat berapa? Tak cukup 26 sekarang ni. Datuk Diputu, mohon Datuk buat apa, minta stiuser tolong cek. Untuk cek. Terutama baik di backbenchers dan juga pihak menteri dan timbalan menteri. Saya nampak sebelah situ saya nampak 4-5 orang aja. Baik, terima kasih Rasa. Okay. Yang berhormat, saya minta mentara tolong kira. Terima kasih Rasa. Baik, kiraan dia dapati ada 19 orang kurang daripada 26. Jadi saya minta supaya loceng dibunyikan untuk memanggil Al-Ali Berhormat, mencukupkan korum. Sila tekan loceng. Mana menteri dan di mana menteri? Jangan ponteng parlimen. Patut mereka tak membuka parlimen. Pembakang selamatkan kerajaan. Pembakang lebih ramai ini. Ya. Yang berhormat, saya minta supaya setiausaha Dewan Rakyat membuat bilangan. Speaker nak tanya berapa menteri dan timbalan menteri hadir hari ini ya sekarang? Mana mereka? Baik, Ahli-Ahli Berhormat, saya menerima laporan. Jumlah sekarang telah melebihi 26. Ada 27. Terima kasih Ahli-Ahli Berhormat. Sekarang kita sambung perbahasan dengan menjemput Yang Berhormat